Saya ucapkan selamat menyambut Hari Deepavali kepada masyarakat India yang beragama Hindu di Malaysia. Saya berharap juga perayaan ini seperti juga perayaan kaum lain diambil kesempatan oleh rakyat Malaysia untuk mengeratkan lagi hubungan antara kaum dan persaudaraan di antara mereka. Dan sememangnya lah dalam suasana musim perayaan begini, begitu ramai di antara rakyat Malaysia yang menggunakan jalan raya untuk balik ke kampung dan sebagainya. Dan saya juga ambil kesempatan ini khususnya kepada pengguna jalan raya dan khususnya juga kepada penunggang dan pemuncak motosikal supaya menjaga keselamatan dan ataupun mengutamakan keselamatan ketika di jalan raya.